Mana burung? Kurr. Ush, banyak gila burung ni. Oh, tak lengkap. Burung kan? Kadang-kadang mak kita suruh kita buat macam-macam benda. Mak kita suruh buat kerja-kerja rumah seperti chores. Chores kan? Chores. Tapi apa akan jadi kalau mak kita suruh nyanyi choir? Dalam video tersebut, budak lelaki itu dah menangis sebab kena menyanyi oleh mak dia. Tapi pelik jugalah, kenapa mak seorang Asian suruh anak dia menyanyi? Kenapa tak jadi doktor ke atau matematician ke? Pelik kan? Sampai menangis budak ni nyanyi choir sebab diingat mak dia suruh jadi saintis ke atau pakar sakit puan. Tak pun sebab lirik choir tu mempunyai maksud yang tersirat sampai menangis budak tu. Mungkin itu ialah wasiat terakhir bapak dia. Sangat pelik bila mak seorang Asian suruh anak dia buat benda-benda yang tak mendatangkan masa depan yang cerah. Tapi itulah realiti budak-budak sekarang. Sentuh sikit nangis, kena bash sikit nangis. Come on lah, man up sikit. Alah budak-budak Melayu, macamlah korang tough sangat. Ngaji pun menangis, kau ingat kau tak tahu ke? Kau nangis. Tu aku kan? Tapi yang sedihnya, mak dia rekod budak ni nyanyi. Kesian budak tu kena bully kat sekolah nanti. Dan kalau anak dia depressed satu hari nanti, siapa yang dia nak salahkan? Nak salahkan sekolah? Salah. Salahkan diri sendiri dulu. Ini baru suruh menyanyi choir. Cuba kalau result korang semua A, tiba-tiba ada satu E. Terutama sekali budak perempuan. Bukan budak-budak je, orang tua pun boleh nangis kalau tengok dapat surat permohonan kerja korang ditolak. Dan satu Malaysia akan menangis kalau tiba-tiba permohonan BRIM korang ditolak. Kenapa? Jadi korang respect dan dengarlah cakap mak korang. Sebab kalau tak ada mak korang, macam mana korang nak beli basikal? Video yang berlaku di sebuah sekolah ini menunjukkan seorang lelaki membawa belon dan hadiah untuk bagi kat awek dia. Kat awek pun budak yang dia minat lah. Lelaki macam ni yang kita nak. Depan orang ramai dia sanggup bagi hadiah dan bunga ke apa-apa untuk bagi kat perempuan yang dia minat. Itulah baru gentleman. Tetapi bila lelaki macam ni jarang-jarang jumpa ni buat sesuatu kat perempuan tu, dia tak nak pula. Apa perempuan nak sekarang ni? Adakah sebab lelaki tu tak handsome? Ataupun rambut dia ada bonjol kat belakang tu? Oh, tu Ben. Tapi tak dinafikan yang muka lelaki tu pecah sikit lah dan perempuan tu lawa gila. Dah diibaratkan seperti batu dan permata. Langit dan bumi. Ben dan Adriana. Ada beza kan? Aku respect dengan budak lelaki ni walaupun muka tak handsome tapi mempunyai keberanian yang tinggi. Tak macam budak-budak yang acah handsome, macam semua orang boleh dapat dan perangai macam setan. Tapi biasalah masa zaman-zaman sekolah, rupa main peranan daripada duit. Tapi bila dah meningkat dewasa, duit nampak dulu, baru rupa. Memang duit tu penting, rupa tolak nombor dua. Tetapi, lelaki-lelaki yang tak handsome ni lah lagi baik daripada lelaki handsome. Sebab apa? Sebab lelaki yang tak handsome ni akan jaga awet dia yang cun tu kau-kau punya jaga. Tak macam lelaki handsome. Sikit-sikit tukar perempuan, sikit-sikit tukar perempuan. Tapi Ben okey, Ben tak tukar perempuan. Sebab dia tak ada perempuan. Cik tukar perempuan. Tapi itulah perempuan zaman sekarang. Dia tak nampak lagi cinta sejati tu macam mana. Dia nampak hanya handsome je. Tapi kau jangan menyesal bila lelaki tu dah handsome, dah kaya, raya. Kau jangan sibuk-sibuk datang balik. Buat malu je. Muka lawa, hati busuk. Pui. Jadi adik-adik yang kat luar sana, janganlah cari yang handsome. Carilah yang berduit dan... barulah best. How do you feel when you made that shot? Aaron Apu. Apu Pen. Kopi Apu Pen. What didn't go in? Did you think I might have blown it here? I have a pen. I have an apple. Oi, apple pen. Video tersebut menunjukkan seorang pemain pool dari Jepun, Noyuki Oi, telah menjalin satu interview session yang paling main dalam sejarah pool. Interview memang Jepun ni lagi main daripada interview budak e-sport. Okay, you're not upset with me or anything? Why would I be? Okay, give me a kiss. It's good. Oh, really? Ooh. Okay, nice to meet you, my friend. Walaupun video ni agak cringe, do you think you can win this tournament? No problem. Tapi dia masih fun lagi untuk tengok. Lagi fun daripada video adik Koko yang acah-acah nak famous juga tu. Dia kasar bahasa tapi this is how I feel. Wow.
Why Coco lagi? Kita tahu orang Jepun memang tak pandai cakap bahasa Inggeris. Sebab orang Jepun lebih mengutamakan bahasa Jepun daripada bahasa Inggeris. Tu pasallah interview ni memang awkward gila. Tapi adakah dengan berbahasa Inggeris korang akan dapat pandai? Bagi aku, so far dekat Malaysia ni ramai pelan cakap Inggeris tapi nampak bodoh juga. Berbalik kepada video, walaupun memang ni tak tahu bahasa Inggeris tapi dia tahu satu lagu. Apple, Pineapple, Apple Pen. PPAP. Okey lah, tahu juga sikit. Tapi perangai macam ni korang dah buat dulu dah tanpa korang perasan. Contohnya macam lecturer korang tanya, assignment dah siap ke belum? No problem. Tak pun bila pasangan korang tanya korang pakai protection ke tak? Oi, apa pen? Dan benda-benda macam ni jugalah yang jadi bila korang nak make a conversation dengan crush korang. Mesti macam ni jadi. Excuse me, can I speak English? Go! Go home! I go home! Dan aku selalu nampak reaction macam ni bila aku tengok bapak-bapak dah tahu yang bini dia mengandung. Congratulations me! Yay! Dan aku rasa inilah reaksi lelaki bila dia berjaya tewaskan bini dia. Every time, happy! So, conclusion yang kita boleh dapat kat sini ialah kalau korang tak boleh cakap bahasa Inggeris, korang cakap ialah bahasa-bahasa korang. Tak salah kalau korang nak cakap bahasa Inggeris, tapi bila ditegur tu, korang terima je lah. Lagi-lagi bila korang menang award. Puskas. Itu sahaja trolalah untuk minggu ini. Jangan lupa untuk komen, like dan share video ini supaya band akan cepat-cepat kahwin. Maaflah kalau video minggu ni semuanya video international. Sebab apa? Orang Malaysia dah tanya video viral lah. Buatlah video viral sikit. Korang lari bogel, lari KSCC. Buatlah. So korang komen lah video viral ada kat Malaysia ni. Korang tulis kat komen biar kita review. Yang layak je tau. Yang tak layak jangan letak. Jadi make sure korang subscribe Tinker Studio sebab kita nak jadi top 100 YouTube channel dekat Malaysia. So nak capai tu kena dapat 71,000 subscribers sekarang ni. So subscribe sekarang. Dan kalau benda viral tak cukup dekat sini, korang boleh tengok Multiviral 2.0 setiap hari Khamis 11 malam hanya di Esoria dan Ria HD. Dan kalau korang rasa korang ada banyak masa nak tengok video-video lain kat Tinker Studio, korang boleh tengok video-video ni, terutama sekali video aku menari. Tengok. Ramai dah menyampah aku. Tengok lagi. Baiklah, kita jumpa minggu depan sebab aku nak pergi lepak dengan dak-dak aku. Ciao.